Oke, telah sampai ke Lata Lawin. Jangan main lompat kat batu, bahaya. Bahaya lompat kat batu. Nak kuat sikit je lah. Kita sarapan pagi dulu dengan Roti Canai di Pedal Lawin. Bulut di sana ada orang lagi, orang yang awal sampai pukul 9:14. Makan. Kalau tak nak pergi kaki nak pasang. Okay, kamera dah pasang. Mandi. Bang ah. Hari ni kita mandi sungai di dataran apa? Lawin Selatan. Yalah, jadi dugung. Apa dekat anyu? Budak-budak nak main pasir kesejukan, tapi tak bawa aset yang banyak. Dia buat pesan berapa ni, jangan nak main kayu. Ya, ada kamera. Dia tengok kita. Orang tua.
tahun. Kayu tu baru ada dekat tepi sungai lah. Orang yang entahlah nak masuk tema tapi tak boleh masak dulu untuk makan saya saja kan budak-budak kecil. Eh rasanya dekat dalam kereta ada pisau lah, yang pisau ni ada? Bagi mesin kat bawah. Bagi mesin kat bawah. Mak duduk kat atas ni tak ada panas. Eh tak ada panas tak ada. Tidak. Haa, lupa. Ambil kapet.
Eh. Kalau tukar baju tak boleh mandi dah. Mak tengok tu sakit. Duduk kat sini panas. Kena api ni, panas. Okay, okay. Eh, meletup. Kan, ambil video. Apa dia? Mak, saya nak tutup. Tak mau mandi dah. Tak pergi ham ngamuk nak mandi pun tak boleh lah. Saya pergi tengah hari pula. Saya nak tutup. Tutup lah, tak sebab dia. Kasut kaki. Ada apa? Ha, masak. Makan je lah. Makan. Hai, makan apa? Ha? Nasi. Semak. Ni tak makan nasi. Saya tak mau makan lagi. Panas lagi? Ha, panas. Tak ada nak makan nasi tak? Makan je lah, panas. Tak mau. Tak pun tak nak makan. Tumpah habis. Tu. Jilat balik. Tu. Tiga. Masak. Okay, kita tengok. Mana dia? Sungai. Dah lekut mana? Mana boleh? Dah pakai baju dah. Kita tengok ni tempat apa? Kita dah tak boleh mandi dah. Kita nak mandi. Tu, kita boleh mandi. Wah, nak mandi. Ni tempat semayang. Tadi kita semayang sini, surau. Tapi kita... Tapi kita buat jamak kan. Sini dalam sikit. Sini dalam. Kita dalam sangat. Jom. Jom. Eh, sini. Nak mandi. Kita nak lalu kat sini. Alah, kita mandi kat sana. Oh, kat situ. Kita tengok tempat sini. Kita mandi kat situ. Masuklah. Kita mandi. Sini tempat ada orang berjual. Dia berjual pelampung. Tu, nak. Yang besar. Wah, pelampung besar. Kita dah ada dah pelampung. Yang besar. Ni kita tengok ni. Dia tulis apa? Kita tengok ah. Ha? Adik. Ini sini. Duduk sini. Tadi ada situ. Eh, sini. Ha. Satu, dua, tiga. Okay, main sini. Satu, dua. Dah, jom. Jom. Sini. Tak boleh panjat. Sini lagi. Sini.
Lampu dah ada dah. Bukan. Sini lawan. Ayah nak mandi. Kita mandi kat atas lah. Ada ni. Ada ni. Ya, mandi ni kat atas. Ya. Kaki saya tengah sakit ni. Ada benda lah tu. Oh, kem. Ya, ya, pondok besar. Ni nama pasal memang. Eh, sini. Kita cari tempat. Sini, sini, sini. Tak camping lah sana. Jom. Jom. Pak jual pelampung. Pak tadi ah. Jaga ada kereta. Kita dah ada lah pelampung. Oh, yang ni, ni tak payah beli. Yang ni sewa bukan beli. Semua dah ada dah. Sini, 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 sini. Jom. Ada kereta. Pak. Atas okey sikit, orang tak ramai. Sini, sini.
Mandi lagi. Ha, ni lah baru atas boleh mandi. Jom, jom. Jom, jom, jom. Mandi, mandi, mandi. Baju tak? Salin baju dulu. Jom, salin baju. Pukul 2:47 petang. Tadi kita tinggal semayang dekat Kenayat. Buat jamuk. Sebab jamak lagi ya. Sebab jamak tak hati. Jamak tak hati dia kena masuk waktu asal. Boleh duduk sampai pukul 5. Mas, untuk balik. Oi, Pak. Siap dah. Balik dah. Mau kemas. Kita balik rumah. Dah clear dah orang lain. Kami tak balik lagi. Orang lain semua dah clear dah. Ni orang dah di luar. Siapa dah di luar? Ayah.